Okay, so untuk aktiviti yang seterusnya, saya akan berkongsikan untuk aktiviti ataupun exercise interval back-to-back activity or exercise. Okay, so di mana interval back-to-back exercise ini, anda boleh juga lakukan aktiviti ini di dalam ruang yang yang ada dengan jarak antara 10 hingga 15 meter sama juga. Okay, so di dalam aktiviti ini memerlukan anda melakukan aktiviti exercise sambil diselangi dengan short run up ataupun back to back run up. So di dalam aktiviti ini lebih kurang ada antara 8 hingga 10 exercise yang anda boleh lakukan. Okay, so di sini saya akan tunjukkan ataupun bagi demo untuk exercise yang ada. Okay, so di dalam setiap exercise kita boleh lakukan antara 10 hingga 15 ulangan. Okay, berdasarkan ulangan ataupun berdasarkan masa antara 10 antara 10 hingga 20 saat. Okay, so bergantung pada kemampuan masing-masing juga. Okay, so kita teruskan kepada aktiviti interval back-to-back exercise. Alright, so yang pertama kita akan buat jumping jack. Four, six, seven, nine, ten. So kita continue kepada short run up. So the second one, legs back kicking. Finish, continue, short run up. Dan second exercise hari ni, okay, finish, continue for next one. Dari next squat. So continue, next one, split, super jump. Let's continue, run. Right? Spider web. Continue.
Ready Mix Kocam. So continue mountain climbing. Okay, last one, burpee. So itu ada beberapa contoh exercise interval back to back running or activity exercise running circuit. Okay, so interval back to back running circuit. So activity yang saya lakukan sebentar tadi merupakan high intensity juga. Dia punya kadar kepenatan dia. So mungkin bagi yang tak biasa lakukan ataupun yang baru nak cuba untuk lakukan aktiviti seperti ini, so anda boleh lakukan di antara masa rehat untuk setiap ulangan exercise tu, rehat pasif. Maksudnya selepas exercise tu anda tak perlu back to back run, ataupun anda boleh stay fokus untuk in between repetition rest tu antara 15 to 30 second rest, and then move to another and continue another exercise. Okay, so kalau yang active rest, bagi anda yang mempunyai kecergasan yang maksimum, anda boleh cuba untuk lakukan interval back to back interval or circuit exercise. Okay, di mana setiap ulangan tu mempunyai memerlukan masa rehat dalam keadaan bergerak, ataupun ada melakukan short sprint di antara setiap exercise. So itu saja untuk perkongsian mengenai antara contoh-contoh aktiviti yang anda boleh lakukan di dalam ruang yang ada, di dalam ruang bilik ataupun di dalam rumah. Okay, so ini adalah antara beberapa contoh exercise yang saya lakukan sejak berada di dalam tempoh quarantine ke dalam 10 tahun, dalam antara 10 atau hingga 2 minggu. Okay, so semoga apa yang anda lakukan memberi kebaikan pada masing-masing. Yang paling utama, jangan biarkan lemak tempuh menguasai diri anda. So lakukanlah aktiviti atau persenaman walaupun di mana saja anda berada. Seperti yang saya katakan tadi, even di dalam toilet pun anda boleh lakukan aktiviti exercise, iaitu squat exercise. Alright, so kita jumpa lagi.